Buletin Utama 27 Disember bersama saya, Siti Nur Afifah dan rakan penyampai saya, Belisa Mary. Teruskan bersama kami. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seorang kanak-kanak lelaki berusia 4 tahun telah meninggal dunia ketika menerima rawatan di unit rawatan rapi ICU Hospital Sultan Ismail dipercayai akibat didera oleh 5 rakan kakaknya di sebuah rumah di Senggarang, Batu Pahat. Ketua Polis Johor, Datuk Kamarul Zaman Mamat, hasil pemeriksaan mendapati kanak-kanak berkenaan telah mengalami kecederaan di seluruh badan dipercayai akibat dipukul termasuk dicucur dengan objek panas. Analisis kajian kes permasalahan penderaan kanak-kanak di Malaysia. Kajian ini menggunakan pendekatan analisis dokumen terhadap laporan yang dikeluarkan oleh Jabatan Kebajikan Malaysia, JKM, dalam tempoh 5 tahun iaitu dari tahun 2013 hingga 2017. Dapatan kajian menunjukkan kes penderaan di Malaysia semakin meningkat pada setiap tahun. Kajian juga mendapati faktor tertinggi penderaan kanak-kanak adalah berpunca daripada perbalahan keluarga, ibu mengikut teman lelaki, masalah kewangan serta kecuaian ibu bapa dan penjaga. Kajian ini diharapkan dapat membuka mata masyarakat serta pihak berautoriti untuk mengambil tindakan dan perhatian serius terhadap kes penderaan kanak-kanak di Malaysia. Penderaan kanak-kanak merupakan suatu pencabulan atau pelanggaran yang serius terhadap hak kanak-kanak untuk berkembang dalam keadaan sihat dan bermaruah, di samping menyebabkan risiko dalam kelangsungan hidup mereka. Penderaan kanak-kanak merangkumi penderaan dari aspek fizikal, emosi, seksual dan pengabaian. Definisi dan konsep masalah. Penderaan kanak-kanak didefinisikan sebagai satu pencabulan atau pelanggaran yang serius terhadap hak kanak-kanak untuk berkembang dalam keadaan sihat dan bermaruah di samping menyebabkan risiko dalam kelangsungan hidup mereka menurut Dasar Perlindungan Kanak-kanak Negara. Faktor utama permasalahan penderaan kanak-kanak di Malaysia. Perbalahan keluarga, ibu mengikut teman lelaki, masalah kewangan, kecuaian ibu bapa dan penjaga. Perbalahan keluarga. Berdasarkan statistik dari tahun 2013 hingga tahun 2017, faktor perbalahan keluarga dilihat semakin meningkat dari tahun ke tahun. Hal ini dilihat sebanyak 4,120 kes penderaan kanak-kanak sepanjang 5 tahun ini dilaporkan berlaku dalam keluarga yang sedang mengalami krisis rumah tangga. Hal ini disebabkan kelemahan komunikasi antara ibu dan bapa atau ibu bapa dengan anak-anak adalah antara sebab perbalahan ini berlaku seterusnya menyebabkan kanak-kanak menjadi mangsa di depan mata untuk dilepaskan amarah. Komunikasi di rumah tangga ini seharusnya diurus dengan baik oleh ibu bapa agar tidak sampai mencederakan kanak-kanak yang tidak bersalah. Faktor seterusnya yang perlu diberi perhatian adalah faktor ibu mengikut teman lelaki. Berdasarkan kes yang dicatatkan sepanjang tahun 2013 hingga tahun 2017, ia mempunyai bacaan naik dan turun sepanjang 5 tahun ini. Faktor ini tetap merupakan faktor kedua tertinggi sepanjang tahun 2013 hingga tahun 2017 yang menyebabkan isu ini tidak boleh dipandang enteng sebelah mata. Hal ini kerana tanggungjawab utama seorang ibu adalah melindungi anak mereka dengan baik berbanding mengutamakan teman lelaki yang tidak mempunyai tali perhubungan kekeluargaan dengan mereka. Masalah kewangan. Masalah kewangan merupakan faktor yang tidak terlepas daripada kebanyakan keluarga. Apabila kewangan tidak dapat diurus dengan baik, anak-anak menjadi mangsa penderaan dan pengabaian terutama dari sudut hak asasi. Berdasarkan peningkatan kes bagi masalah kewangan ini dilihat mempunyai kaitan dengan keadaan ekonomi semasa yang tidak menentu menyebabkan hak anak-anak terabai. Dalam fasa zaman semakin moden dan teknologi semakin canggih pada hari ini, kos sara hidup terutamanya di bandar-bandar juga semakin meningkat menyebabkan masyarakat golongan berpendapatan rendah mengalami kesempitan hidup sehingga wujudnya fenomena kemiskinan bandar. Oleh itu, isu kewangan ini juga boleh menyebabkan punca pergaduhan di antara suami dan isteri, seterusnya anak-anak menjadi mangsa keadaan. Kecuaian ibu bapa dan penjaga. Faktor ini merupakan salah satu bentuk penderaan dari sudut pengabaian. Faktor kecuaian ibu bapa dan penjaga telah mengkategorikan pengabaian kepada 3 aspek, iaitu pengabaian pengawasan sehingga menyebabkan kanak-kanak tercedera, pengabaian hak asasi sehingga menyebabkan kanak-kanak tidak mendapat hak kehidupan, serta lain-lain pengabaian yang melibatkan pengabaian secara langsung atau tidak langsung terhadap kanak-kanak. Walaupun mengalami penurunan kes sedikit demi sedikit, hal ini tetap menunjukkan perubahan positif terhadap sikap ibu bapa yang semakin bertanggungjawab dalam memastikan anak-anak mereka dalam keadaan baik dan terpelihara daripada sebarang perkara yang mengakibatkan kecederaan. Terdapat 5 kesan-kesan permasalahan kepada diri dan orang lain. Pertama sekali penderaan kanak-kanak, penderaan fizikal, penderaan emosi, penderaan seksual dan juga pengabaian. Strategi menangani permasalahan kes penderaan kanak-kanak di Malaysia. Memberikan pendidikan tentang penderaan kanak-kanak, membudayakan perkhidmatan kaunseling untuk semua lapisan umur masyarakat, menjadi anggota masyarakat yang peka dengan keadaan sekeliling, mengamalkan gaya hidup yang sihat, memperkasa ilmu agama dan moral, mendalami ilmu dan kemahiran sebagai ibu bapa dan penjaga. Pesanan kepada diri dan orang lain, badan autoriti dan masyarakat perlu memberikan perhatian dalam menangani kes penderaan kanak-kanak. Setiap individu juga perlu memperkasakan amalan-amalan keagamaan dalam kehidupan dan jangan jadikan penderaan sebagai kaedah mendidik anak. Dan tingkatkanlah kesedaran, pupuk rasa kasih sayang dan elakkan penderaan.
Sekian berita yang dapat kami sampaikan pada hari ini. Saya Vanessa Mary dan bersama dengan saya, Siti Nur Afifah, kami adalah pembaca berita mengenai faktor penderaan kanak-kanak di Malaysia ini mengucapkan terima kasih dan jumpa lagi pada masa akan datang.